La timbre. Es que es. La logne. Illuminati Rubah ERP lah ya. Abi, berawalah arti marga. Ketul lele solo khusus kuat mah ketul layap nak. Sedin, sedin, sedin. Lu sedin, John. Oh, bom. Tu barel nak. Ane jana lo has tam si shot lah nengok bukuk anto. Anto. Siap shotgun. Tawar, tawar. Nak tawar, siap shotgun dulu. Pipan bang ai. Oh, ledan, ledan. Yang nak, yang nak. Itulah knockout, kue. Armor lah knockout, ya mengi brush. Kami tidak bebas, belum tidak. Jadi tanggal itu kan. Kono bom ngah. Di tengah lagi kau beli pengantin. Tendang, tendang, tendang. Dulu ya. Kau ialah keo sini. Sekejap ini. Wish nya building.
struktur simpel kita ya, Pak. Kalau jom, Pak Jom. Ya, tendang. Labong. Untuk rasa perlu ladan deh. Karena dan brew dan kali. Latihan ya tu. Let's go. Ya. Yeah. Mengilir. Bekelajur mengalang buat ke bom hakti liala syasiat eh tujuan ladan ladan sebab asyat nopak sipak dok meneh ketala syasiat syasiat BSS nani nejan syasiat BSS nani nejan mati Ola bang. Iya. Ini dan habari termasuk umur dan dia kan tak medik dah. Tak cengah. Jadi nanti tu dia pink ni. Tu dia pink. Hei, ambil dia. Tentu bed gitu. Nah, kau pun tak pecik pak mah ni. Enemies ahead. Oh no. Sure, dear. Siap ketuk saya. Menutuplah kawang bom perlia. Oh, ledan yang tuh. Oh, tak ledan itu kan? Angno ledan. Tuh, yang itu. Ulah siap dia nah. Oh, bong nak sedin dulu. Mana layap, John? Mana dah musyong kali, Puan? Siap nail ya kata. Kena gaya mana? Kena gaya basket.
Lalu tuh kan? Iya. Jawab dulu. Nice. Itulah penjar deret ya.